Baik, seorang bapa dia masuk 4 bahagian tu buat untuk korban. Ha. Untuk dibuat majlis korban atau akikah. Ha. Dia masuk 4 bahagian. Korban dan akikah. Lepas tu untuk anak dan cucu, akikah lah kot. Tak? Untuk bapa tu korban. Pada lembu yang sama. Maksudnya, korban dan akikah pada lembu yang sama. Lembu tula je. Umpamanya 4 bahagian korban, 3 bahagian akikah. Ha, boleh ke tak? Boleh? Jawabnya sebagaimana yang disebut oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i dan mereka yang muafakat dengannya, hukumnya adalah harus. Ha, boleh? Ha. Satu ekor lembu, ada untuk korban dan ada bahagian untuk akikah. Bahagian untuk akikah ni satu juzuk lah. Daripada 7 juzuk, satu bahagian. Dia sama dengan seekor kambing. Neh, sama dengan seekor kambing. Orang yang tak boleh nak sembelih kambing korban, maka memada dengan satu bahagian daripada 7 bahagian untuk seekor lembu. Maka satu bahagian yang memada seekor kambing untuk korban, maka juga memada untuk digantikan bagi seekor kambing untuk akikah. Jadi nak capur banyak mana pun, 6 bahagian korban, 1 bahagian akikah, 2 bahagian korban, 5 bahagian akikah, hukumnya adalah sah. Bahkan jikalau 3 bahagian untuk korban, 3 bahagian lagi untuk akikah, 1 bahagian lagi bukan untuk apa-apa, nak bagi pasar nak jual. Neh, hukumnya sah juga. Jadi tak ada masalah. Neh, cuma niat jelah. Niat, kalau niat, kalau korban 4 bahagian, niat 4 bahagian. Kalau akikah 2 bahagian, niat 2 bahagian. Ha, dia gitu.